Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pada hari ini kumpulan kami akan memberi sedikit ulasan ataupun membuat perbincangan tentang kemahiran asas bimbingan dan kaunseling. Jadi kemahiran yang kami ambil ialah kemahiran berempati. Saya Muhammad Amar Muhaimin Beramdi akan bersama rakan saya iaitu Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hakim bin Rosli Uh, bersama dengan Amah Akan mengungkat dan menjelaskan Apa itu kemahiran mempati Jadi, tunggu apa lagi? Mari! Baiklah, Assalamualaikum Hakim uh, Baiklah, tajuk kita hari ini Tentang kemahiran asas bimbingan dan kaunseling Jadi, tajuk yang kita akan ulaskan hari ini Semestilah tajuk yang paling kita gemari Iaitu kemahiran berempati Kalau nak tahu kemahiran berempati Dalam bimbingan dan kaunseling ini Ia sangat penting sebenarnya Hakim Kamu tahu kenapa? kerana ia empati ini membantu kaunselor memahami perasaan dan perspektif klien. Klien ni kalau di sekolah, klien ni merupakan pelajar kita lah. Pelajar yang merujuk ataupun berjumpa dengan kaunselor di sekolah. Serta ia juga memberi sokongan aa, yang diperlukan oleh pelajar lah untuk mereka mengatasi sebarang masalah yang dihadapi oleh mereka lah. Jadi empati ni aa, bukan hanya kita mendengar aa, apa yang di yang diluahkan oleh pelajar kita tapi empati ini juga tentang kita rasa ataupun kita merasai ataupun melibatkan diri kita dalam situasi tersebut tentang apa yang dirasai ataupun yang dihadapi oleh aa, klien ataupun pelajar kita lah setuju tak ni? Betul itu Amma jadi empati dan simpati ini bukan dua perkara yang berbeza jadi simpati ini merupakan aa, perkara di mana kita hanya merasa kasihan Aa, terhadap keadaan yang dilalui oleh orang lain Manakala empati ini pula Kita hanya akan merasa Kita akan faham Dan kita akan cuba aa, pandang Mengikut perspektif mereka Jadi empati ini dapat membantu para konsuler Untuk berhubung dengan lebih baik Dan dalam dengan keraya-keraya mereka Ya, yeah, betul sangat Datuk Hakim Dalam bimbingan dan seling ini empati ini membbolehkan kaunselor untuk mencipta hubungan yang amanah dan juga yang terbuka dengan dan lah maknanya di sini mereka tu murid jumpa dengan kita bercerita masalah jadi kita juga dapat melatih diri kita ini supaya dapat lebih amanah dan tanggungjawab terhadap uh, apa yang diluahkan oleh pelajar itulah maksudnya uh, dia meletakkan kepercayaan kepada kita untuk mendengar masalah dia uh, tanpa kita bercerita dengan orang lain betul tak dia lagi satu bila klien ni atau pelajar kita ni yang berjumpa dengan kita ni dia rasa dia difahami tanpa sebarang penghakiman maksud maksudnya di sini a uh, tanpa sebarang uh, kita tak menilai lah apa yang uh, dihadapi oleh dia maksudnya diceritakan dengan uh, rasa yang tenang maksudnya tiada sebarang penilaian yang kita buat terhadap, terhadap. contohnya macam kita uh, bahasa mudahnya adalah kita judge dia apa yang dia rasa tu maksudnya bila kita tak judge tu dia akan lebih uh, rasa tenang lah Maksudnya dia lebih selesa untuk bercerita dengan kita Tentang masalah yang dihadapilah Lagi satu uh, Mereka ni lebih cenderung untuk berkongsi uh, Perasaan dan masalah mereka uh, Secara lebih jujur Sekiranya kita ni Tak uh, tak judge dia lah uh, Maksudnya sini yang saya cakap tadi selesa Kita cakap selesa ni macam kita lah Bila kita selesa dengan, dengan seseorang tu Kita akan lebih Macam berani ataupun Haa uh, rasa nak bercerita dengan dia sebab kita rasa dia boleh dipercayai dan juga dia dia mampu aa, terima masalah kita ni untuk dia dengar dan dia tak buat pun, dia tak judge pun apa yang masalah yang kita cerita ni dan dia pun rasa kita ni aa, orang yang boleh dipercayai ha, macam tu lagi Selain itu, empati ini dapat menolong kaunselor untuk menyelesaikan masalah klien mereka misalnya aa, klien itu datang dengan masalah yang mereka yang mereka hadapi. Jadi kaunselor ini akan cuba faham mengikut perspektif para kaunselor dan cuba memberikan nasihat atau pandangan yang dapat membantu masalah yang hadapi oleh klien. Jadi ini dapat meningkatkan uh, sesi kaunseling yang berlangsung. so, 2 3. Ya betul Hakim. Uh, sifat empati kita terhadap seseorang ni pun Dapat mengurangkan perasaan terasing Ataupun uh, Keseorangan lah Maksudnya Keadaan yang keseorangan dalam kalangan pelajar kita lah uh, Nak tahu kenapa? Sebab apabila mereka ni tahu uh, Yang ada seseorang yang Benar-benar memahami mereka Ataupun boleh faham situasi mereka Maka mereka akan memberi Kita akan Mereka menganggap kita ni memberi kekuatan Untuk mereka lebih terus berusaha dan menghadapi cabaran mereka ni lah sebab kita mendengar Jadi dia lebih bersemangat untuk hadapi cabaran dia ataupun Dia uh, lebih kata macam uh, Kuat semangat lah, mampu membina semangat uh, semangat dia sedikit sebanyak lah Bagi saya lah okay. Betul Dalam proses kaunseling Apabila seorang kaunselor itu menunjukkan sikap empati Ia dapat memberikan mesej ataupun makna Yang menunjukkan bahawa kaunselor itu ada bersama klien Misalnya saya ada di sini bersama awak Ataupun saya di sini untuk mendengar Bukan untuk menghakimi Jadi ini yang merupakan masalah Untuk para konsuler Kerana para konsuler sekarang aa, Dia banyak menghakimi berbanding dengan mendengar Jadi ini dapat aa, menimbulkan perasaan yang Tidak enaklah untuk para klien Jadi aa, Para konsuler digalakkan Untuk lebih mendengar Banding dengan menghakimi Jadi para klien akan merasa lebih tenang Nyaman dan selesa untuk berkongsi masalah mereka Hakim okay, sebenarnya kan kemahiran berempati ni bukan mudah kerana ia memerlukan kaunselor ni tempat meluah ni untuk uh, melepaskan perasaan peribadi dan cuba untuk memahami dunia klien ataupun pelajar ni secara uh, tanpa perjudis lah kaunselor, uh, kaunselor ni dia kena beri perhatian sepenuhnya Uh, terhadap pelajar dan tidak terburu-buru untuk memberi nasihat atau menyelesaikan masalah pelajar Maksudnya di sini dia tidak terburu-buru memberi nasihat tetapi dia dengar dulu uh, secara menyeluruh dan uh, maksudnya pelajar akan meluah dekat kita yang masalah kan. Jadi kita akan dengar terlebih dahulu Kita menelaah lah orang kata Menelusuri apa masalah yang dihadapi Dan kita tak boleh terburu-buru bagi dia nasihat Kita perlu dengar cerita dulu secara menolong apa yang dia rasa Apa masalah yang dihadapi Lepas pada itu baru kita boleh membuat keputusan Ataupun aa, membantu dia membuat keputusan Ataupun memberi dorongan dan nasihat Dan juga serta bimbingan kepada dia aa, Sedikit sebanyak mungkin akan membantu dia aa, Dapat mengurangkan masalah Ataupun dapat sekaligus menyelesaikan masalah yang dihadapi kan? Saya rasa begitu juga. Sebenarnya kan Ammar, sudah banyak kan Jay mengatakan bahawa uh, empati ini dapat menolong proses konseling yang berlangsung antara kaunselor dan juga klien. Uh, jadi, apabila kaunselor itu bersikap empati, para klien ini akan merasa lebih difahami dan akan bersikap lebih terbuka. Jadi apabila seorang klien itu bersikap lebih terbuka Masalah yang dihadapi, yang dihadapi oleh mereka dapat diselesaikan dengan baik dan juga cepat Jadi ini dapat membantu proses konseling yang berlaku Antara konselor dan juga klien tanpa adanya sebarang masalah Iya, benar sekali Hakim Lebih-lebih lagi, empati dalam konseling ini juga merangkumi aspek bahasa badan kita lah Sebab itu kita mendengar masalah mereka Uh, saya nak sebut di sini Kaunselor perlu menunjukkan perhatian melalui Contoh dari segi kontak mata Eye contact lah uh, Yang kedua ialah nada suara yang tenang Waktu, uh, Kita memberi respon yang tenang kepada dia uh, Kita mengangguk sewaktu dia uh, Meluahkan masalah dia Serta kita memberikan ekspresi wajah yang bersesuaian Dengan situasi yang dihadapi oleh dia lah Semua benda ni uh, Memberi mesej bukan lisan uh, Bahawa Kaunselor menunjukkan kaunselor ini benar-benar hadir dalam masalah dia aa, Melibatkan diri dalam masalah dia Serta kaunselor ini benar-benar prihatin dalam aa, mendengar apa yang dirasai Ataupun yang dihadapi oleh pelajar aa, dalam sesi ruahan pelajar tersebut Bersama kaunselor yang aa, dijumpa oleh mereka Empati ini bukan tentang bagaimana ataupun apa yang kita cakap tapi bagaimana mesej ataupun nasihat yang kita cuba sampaikan kepada klien Jadi klien ini akan dapat tahu sama ada kita ini benar-benar peduli Ataupun aa, merasakan sihat terhadap situasi yang dialami oleh mereka Ataupun hanya sekadar pura-pura mendengar ha. Jadi empati ini merupakan aspek penting yang perlu ada dalam ah, diri seorang kaunselor Ha, ni satu lagi ni satu lagi aspek penting ialah Empati ni membolehkan kaunselor Mengelakkan penghakiman Tadi saya dah sebut sikit tentang penghakiman Jadi saya nak sebut lagi tentang penghakiman Sebab perkara ni Sekiranya kita ni aa, aa, Sebagai kaunselor Membuat penghakiman terhadap Klien ataupun pelajar kita Maka mereka akan rasa tak selamat lah Ataupun tak selesa untuk bercerita dengan kita Sebab apa dalam sesi kaunseling ni Uh, pelajar kita ataupun klien yang berjumpa dengan kita ni Dia mungkin akan uh, berkongsi uh, ataupun meluah tentang perkara yang sensitif ataupun peribadi lah Jadi jika kaunselor ni dia cepat judge, cepat menghakimi apa yang diceritakan oleh uh, pelajar dia ataupun klien dia tu Klien ni, mereka ni pelajar golongan yang uh, meluah ni Yang berjumpa dengan kaunselor ni akan rasa ditolak akan rasa tak selesa dan tidak selamat Untuk berkongsi lebih lanjut Tentang masalah yang dihadapi Saya rasa perkara ini Tentang soal penghakiman ini Saya rasa kaunselor Tidak tidak wajarlah sama sekali Mereka libatkan dalam sesi uh, Luahan uh, ataupun penceritaan, penceritaan masalah Klien terhadap mereka Sebab ini secara tidak langsung Sebenarnya akan uh, Memberi impak yang sangat besar Terhadap uh, Pelajar atau pelajar yang berjumpa dengan dia ha. Saya setuju Ammar Jadi empati ini Bukanlah suatu bakat semula jadi Empati ini sebenarnya Boleh dilatih Jadi empati ini boleh dilatih melalui Pengalaman, latihan Ataupun hmm. aa, Kesedaran kendiri ha. Jadi sebagai seorang Konsuler yang baik aa, Seorang konsuler itu mestilah berlatih Untuk menjadi seorang pendengar yang baik Hal ini supaya para klien akan merasa tenang, aman dan selesa apabila berlakunya proses konseling. Jadi ingatlah bahawa empati ini boleh dilatih. Ianya bukan bakat semula jadi semata-mata. Justifikasinya, setiap kaunselor perlulah melatih dan mengasah kemahiran empati ini supaya dapat memberikan sokongan, pendapat ataupun bantuan yang tepat dan juga baik bagi menolong masalah dihadapi oleh klien. Jadi ingatlah bahawa empati ini merupakan asas yang menjadikan aa, setiap sesi konseling itu berjalan dengan lancar tanpa adanya sebarang masalah. Jadi akhir kata daripada saya aa, banyakkan mendengar, kurangkan menghakimi. Itu saja.